ini Musang King, satu biji RM111. Ini Queen King. Ini Queen King ya. Queen King makan Musang King. Saya pun. Bring back lah. Cuci tangan dulu. Cuci tangan. Baru kita ke Musang King. Dry, kosong, kejal, sedap, nice. Biji kepek, dia buka dia tak lekat. Tengok, buka macam tu dia tak lekat. Dia keluar. Biji kepek, this is really Musang King. Biji kepek kosong biji. Nah tu dia. Dia kambang. You take inside when you're not ready, see? I think too.